Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdulari Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah telah memperkenalkan calon Yang di-Pertua Negeri Sarawak yang baharu, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, lapor Bernama. Beliau berkata pengumuman mengenai perkara itu dijangka dilakukan dalam tempoh 1 atau 2 hari lagi. Anwar berkata nama calon di-Pertua Negeri itu telah dikemukakan Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg kepadanya dan seterusnya dipersembahkan oleh Perdana Menteri kepada Al-Sultan Abdullah pada minggu lepas. Tambah Anwar, mengenai pelantikan Yang di-Pertua Dewan Negara, mereka berbincang akan adakan mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan malam ini supaya dapat disegerakan pelantikannya. Beliau berkata demikian ketika ditanya mengenai spekulasi peletakan jawatan Tan Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar sebagai Speaker Dewan Negara seperti dilaporkan media pada Jumaat bagi menyandang jawatan TYT Sarawak ke-8 menggantikan Tun Abdul Taib Mahmud. Anwar bagaimanapun tidak memberi sebarang pengesahan mengenai peletakan jawatan bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang itu.